Welcome back to The Sister Channel. And hari dia je seorang ada kat sini. And hari ni kita nak unboxing. Tapi jom lah kita buka. Jangan lupa komen yang dia dapat kucing. Okay. Macam mana dia patung? Gila. Bulu dia. Comel. Okay, so jangan lupa subscribe. Bye. Bye. Tak mama nak tengok. Bye. Bye.